Ada bunyi dengar. Macam bunyi kipas pun ada. Ha. Okey, ini kita fly lagi. Ha, ni fly rendah ni 90 eh. 90. Nampak eh. Line ni kena tinggi kan. Ah, pacut. Aku ni RM48 je. Ha, nanti kena kena. Oh, setting naik kat sini. Tak nampak eh. Tu boleh main tu, all berlari tu. Baru lari 5 minit. Semua bolanya terang. Itu dia. Zaman dulu boleh lah. Okay, return, Tom is return. Panas. Anjur dia. Hah? Mana dia? Melayang eh. Kuat angin tu. Goyang oi. Oi goyang tengok oi. Kita dah mendarat dah. Okay, selamat lah. So kita off dulu LiDAR cepat-cepat. Kalau tak, kawasan ni dia akan dapat data yang banyak. Dia akan dapat data yang macam apa, berlubang dalam ni. Okay, saya tu lah.